Okey. Jomlah agak sekarang. Eh, tunggu jap Pak Duan. Tunggu Abang Jack tak? Jack ikut ke? Eh, dia nak ikut Pak Duan. Dia nak ikut. Dia kata dia nak ikut. Sekarang dia nak tumpang aku kurang. Ah, lagi satu masalah. Eh, takut. Sebab dia baru beli motor Pak Duan. Ha, tu yang dia nak test motor dia tu. Ha, dia baru beli motor. Ha? Motor apa yang dia beli tu? Motor 70. Harga pun RM4,000. Ha, tu dia. Assalamualaikum. Eh, Rom, gerak. Right. Lambat aku ni. Alah, sorry Wan. Lambat sikit je. Motor baru ke? Motor baru lah, Wan. Ha, nak tak mampu beli ya, Wan? Baru. Tapi standard. Buat apa? Ha? Standard? Standard tu indah, Wan. Dah. Jomlah gerak. Gerak lah, jom. Hei, jom. Wan, jom lah. Jom. Takkan kau nak pakai helmet macam tu? Asal, Wan? Helmet ni tak okey, Wan? Okey, Wan. Helmet ni. Ha? Kau agak-agak lah sikit. Helmet ni, kalau dulu apek kat pasar borong buat sayur kau tau. Ha? Sekarang dah tak pakai lah. Kau agak-agak pakai helmet ni. Nak kata jual kopi ke kutip, nak kutip botol pun tak pakai helmet ni lagi lah, Jeb. Come on lah, Jeb. Yang pandang rendah, Wan. Aku sebenarnya ada helmet lain, Wan. Aku saja yang malam nak pakai, Wan. Helmet apa yang kau ada? Aku ada helmet lagi cantik ni, Wan. Daripada kau punya lagi cantik aku punya. Shock visor pun sekali. Alah. Kalau ada, kau pergi ambil lah. Cerita lebat. Boleh pakai cerita kau. Kau buat sekarang. Oh, helmet lain eh? Okey. Ki, tunggu sekejap lagi eh. Nak ambil helmet lain lagi. Okey. Ki, jom kita gerak lah. Kita tinggalkan orang tua tu. Macam-macam hal lah dia tu. Alah, padahal tunggu sekejap lah. Kejap lah tu dia pergi ambil. Ha. Mana helmet kau? Wan. Jam, cun tak? Color, track color kau tau. Hitam putih, track. Ha. Jam, baik tak? Okey tak? Cun tak? Enggak ada. Alah. Boyo lah kau. Dah lah, jom gerak. Tuan, jom. Buang aja. Span mana? Span motor mana? Span. Eh, span mana? Eh, mana span? Buang aja. Eh, sabar pada. Sabar pada. So macam mana korang dah tengok video tadi? Kalau korang suka, tekan butang like dan jangan lupa share pada kawan-kawan dan follow di semua platform media saya.